kepada semua rakan-rakan. Hari ini saya akan cerita mengenai satu software yang baru iaitu Jamovi. Ianya sudah bermula start daripada 2017-2018 lah. Tapi saya baru start discover bahawa this software is kind of very powerful in term of the usage kerana Jamovi ni adalah option kepada penggunaan software berbayar seperti SPSS. So anda boleh pergi download Jamovi ni dekat website berikut jamovi.org. Datang ke channel saya Kajidataonline. Please consider to subscribe, like and share all our videos. We provide a very comprehensive online courses free of charge. Nonton semua video kami sehingga akhir pembelajaran secara dan dalam channel saya ni insya-Allah saya akan ceritakan kepada anda dengan lebih detail bagaimana kaedah kita nak menggunakan Jamovi ni. Namun pada kali ini saya nak tunjukkan kepada tuan-tuan sahaja untuk tujuan pengetahuan asas macam mana overview Jamovi ni untuk tuan-tuan perempuan bayangkan nanti bila nak guna. Okay, so saya ada a few SPSS file dan SPSS file ni boleh di-download menggunakan format SAV. Maknanya Jamovi boleh baca SAV file yang tuan-tuan dan perempuan dah buat di dalam Excel, spreadsheet ataupun di dalam bentuk SPSS. So kalau kita tengok kat sini, tuan-tuan dan perempuan berpeluang untuk import jenis-jenis file seperti berikut. So bagi saya ia sangat powerful dan ia sangat user friendly sebab dia mirip SPSS bagi kita yang selalu guna SPSS, tetapi sekarang ni kita ada sedikit cabaran sebab SPSS kita belajar kat universiti dulu berbayar, tapi sekarang kita dah kerja tapi kita nak guna capability of the SPSS untuk membuat certain simple analysis ataupun advanced analysis. Namun anda ada peluang untuk menggunakan Jamovi. So jangan lupa untuk gunakan Jamovi sebab Jamovi ini percuma. Dia sama macam penggunaan SPSS. Okay? So cara dia tadi macam mana? Pergi website Jamovi, download. Cuma saya ada satu nak maklumkan, Jamovi ni dia sesuai untuk 64 bit dan ke atas, sama ada pakai Mac atau pakai Windows. So anda yang pakai 32, saya minta maaf, setahu saya tak boleh. Anda mesti pakai yang 64 bit. Okey, saya tunjuk contoh. Katakanlah tuan-tuan puan nak buat t-test kita boleh pakai independent sample t-test untuk mencari perbezaan. Contoh saya nak tengok perbezaan CGPA antara dua different group. Ni saya ada gender lah, lelaki dan perempuan. So by inserting the data macam ni, masukkan data CGPA, masukkan data gender, apa yang berlaku ni nanti Jamovi akan menggunakan RAM komputer kita. Saya sedang buat satu operasi lain di belakang komputer ni, so dia akan ada sedikit masa lah yang dia ambil kerana RAM yang telah digunakan. Tapi apa yang saya nak tunjukkan, dengan hanya a few clicks tuan-tuan dan perempuan boleh nampak bahawa ujian statistik ini berjaya dilakukan oleh Jamovi untuk tunjukkan kepada anda the capability of the Jamovi in term of giving the result is very useful. Okay, so sekarang ni tuan-tuan dan perempuan dah tak payah risau lah kalau nak buat analisis data tapi tak ada SPSS, no problem because Jamovi will help you. Okay, so saya rasa saya nak make it short like that. Dan lagi satu bagusnya Jamovi ni, anda just boleh copy dan paste terus dalam Windows, dalam Microsoft Word. So bila kita boleh copy dan paste dalam Microsoft Word, maka dia akan menjimatkan masa kita untuk tujuan penulisan tesis. Jadi kepada anda yang sedang buat master, PhD, dissertation, degree, so now is the time that tidak ada masalah lagi kerana semuanya telah dipermudahkan kerana komputer yang anda gunakan ini. Sebagai contoh, software yang anda pakai Jamovi ini sama je dia punya output yang tuan-tuan perempuan akan dapat apabila tuan-tuan perempuan menggunakan SPSS. Okay, so saya nak cerita itu dulu. Nanti kita akan sambung lagi untuk explore macam mana kita nak buat sedikit manipulasi, macam mana kita nak buat interpretasi, macam mana kita nak gunakan software ini untuk tujuan tuan-tuan dan perempuan. Okay, kepada yang baru nak tahu channel ini, kita akan bantu bukan saja daripada konteks penyelidikan, kita juga akan bantu rakan-rakan yang sedang nak buat bisnes, nak tahu nak deploy bisnes macam mana and so on. InsyaAllah kita akan sama-sama bincang. Oleh itu jangan lupa like, subscribe, share dan bertanya. InsyaAllah saya akan bantu tuan-tuan dan perempuan sekalian. Sehingga itu, bye-bye.